Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Taala dapat kita berhimpun pada petang ini secara internet ya, belajar kitab kita. Semoga Allah Taala tetapkan iman kita, ampunkan dosa kita, meridai kita. Tuan-tuan, kita sekarang dalam zaman ujian ya, kita zaman ujian. Serah pada Allah Taala, ibadat pada Allah Ta'ala. Kalau kita tak dapat berkumpul-kumpul sekalipun, dalam agama kita di situ ada satu perkataan yang namanya uzlah. Uzlah tu menyendiri. Dan uzlah ni macam-macam peringkat. Sampai yang ada tengah bukan zaman PKP, zaman biasa. Hatta tak keluar kecuali masjid, jemaah dan Jumaat saja. Hatta kalau kita keluar pun boleh timbul fitnah, boleh timbul bahaya. Kita cari tempat yang tak ada Jumaat lagi. Bukan cari tempat ada Jumaat tau. Cari tempat yang tak ada Jumaat lagi. Duduk kat gunung-gunung, duduk kat itu. Sekarang kita tengah dalam situasi begini. Kena elakkan seberapa banyak segala fitnah yang mungkin. Kalau kita langgar undang-undang, itu menimbulkan fitnah. Pada kita memang tak salah lah. Pada kita memang kita aku buat perkara hukum Allah Ta'ala. Tetapi kita dah mengobarkan satu perkara yang tak selesa dalam masyarakat. Kita mengobarkan satu tak makin berpecah-pecah dalam masyarakat. Kalau saya suka suggest, patuhlah seberapa daya, patuh segala arahan, jangan kita langgar. Kalau kita bikin langgar juga, nanti timbul fitnah. Nanti ada orang komplain kita tu berdosa lah ya, dia komplain kita lah kiranya. Tapi kita dah membuat orang komplain kita dah membuat orang berdosa. Nanti pihak-pihak berwajib tindak atas kita, pada kita dia berdosa buat gini, umpamanya lah pada kita buat dosa, tapi kita yang menjadi angkaranya. Biar kita tak dapat pahala banyak sementara ini, dapat pahala sabar, dapat pahala taat, dapat pahala uzlah, dapat pahala mengasingkan diri, tapi kita mengelakkan daripada orang buat dosa lantaran kita. Kita elakkan orang buat dosa lantaran kita. Itu sangat-sangat kita takuti. Sangat itu menimbulkan fitnah. Nanti kita bilang, aku buat bukan salah, aku setakat bikin dalam masjid, aku bikin begini. Allah, pada kita memang tak salah lah. Okey. Tetapi dah menimbulkan pergeseran antara sesama kita. Menimbulkan pergeseran antara sesama kita. Sekarang ni kita meraih pahala apa? Raih pahala taat. Raih pahala uzlah lah, senang cakapnya lah. Raih pahala bersendirian, raih pahala tafakur, raih pahala yang sabar atas ujian Allah Ta'ala ini. Tak sedikit pahalanya, tidak kecil juga pahalanya ya. Tidak kecil pahalanya, tidak sedikit pahalanya, besar pahalanya. Sabar, patuh undang-undang, taat kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan satu hari nanti berkat kita akur, berkat kita tidak eker, berkat kita sesama kita sepakat, Allah Ta'ala angkatkan bala ini, himpunlah balik semula nanti ketika itu. Mudah-mudahan dapat. Kalau tak dapat pun, mudah-mudahan apa yang telah kita himpun pada masa silam, mudah-mudahan diterima oleh Allah Ta'ala. Kita nakkan endingnya tu rahmat. Kita tak nak endingnya tu pecah belah. Endingnya adalah kita gaduh sesama kita. Tak bagus nanti tuan-tuan sekalian dia. Paling kena elak sekali menimbulkan fitnah. Kan akhir zaman kan Nabi sudah mengatakan, kalau orang datang nak bunuh kita sekalipun, nanti sepupu kita datang nak bunuh kita tau. Orang sekampung kita datang nak bunuh kita. Saudara mara kita datang nak bunuh kita. Nabi mengatakan jadi seperti yang terbaik antara dua anak Adam. Lawan sampai nyawa kita sekalipun tak lawan. Sebab kita lawan aja, memang kita self defense, nak menyelamatkan nyawa kita, nak mempertahankan, tapi kita lawan aja dah menggobarkan daripada fitnah. Sampai nyawa sekali jadi pertaruhannya pun kita tak dikasih gobarkan fitnah. Sebab apa? Menimbulkan kita lawan aja dan menimbulkan perbalahan antara muslim dengan muslim. Begitulah. Segala peraturan yang diaturkan pada kita, biar kita kurang pahala. Belum sampai kita berdosa insya-Allah. Biar kita terkurang pahala, asal jangan dengan perbuatan kita membuat orang lain jadi dosa, dan dengan lantaran perbuatan kita menimbulkan fitnah dalam masyarakat. Nanti kita kumpul, kita bikin di masjid, nanti pihak berwajib tangkap, nanti orang bilang apa ni, orang sembahyang pun tangkap apa gitu kan. Dah jadi tak bagus lah, itu namanya menimbulkan fitnah dalam masyarakat. Patuh dan taat ya, patuh dan taat, serahkan kepada Allah Ta'ala.
ambil cari ibadat lain, ibadat kalbu, ibadat sabar, ibadat taat, begitu ya. Apa yang penting elakkan dari fitnah. Stay low. Tuhan piara kita insya-Allah. Kalau dengan niat kita baik, bukan niat kita sengaja nak menyepikan masjid, bukan niat kita tak nak mendirikan jemaah ramai-ramai. Kalau boleh memang aku nak orang sepadang sekali datang. Tapi apa, kita punya niat bukan yang begitu, dan kita punya niat pasal apa, aku nak elakkan daripada korban fitnah. Kalau fitnah mereka bilang mereka betul, pihak berwajib bilang betul, pihak polis tangkap kita dia bilang betul, orang yang komplain kita dia bilang dia betul, kita pula bilang kita betul, tak akan menambahkan fitnah dalam masyarakat, tak akan nambah fitnah masyarakat. Nanti dah mula orang dia salahkan dia nanti, menimbulkan fitnah dalam masyarakat. Itu yang paling dielakkan. Suasana tengah begini, ya kita stay cool, stay low. Ibadat apa yang dapat, kuliah apa yang dapat, ya. Jangan apa membangkitkan perkara-perkara yang makin bertambah tak eloklah, nanti timbul fitnah. Walaupun kita buat dengan perkara yang elok sekalipun. Walaupun kita buat satu perkara yang elok sekalipun, kalau menimbulkan fitnah, tak usah. Biar kita tak dapat pahala yang besar, asal jangan lantaran kita orang dapat dosa yang besar. Begitu ya. Baik. Masih bincangkan tentang pedang sesama sendiri berdosa besar. Sampai pula tajuknya. Pedang sesama sendiri apa ada berdosa besar. Pedang sesama sendiri tak boleh ya. Baik. Walaupun dia muslim ya, walaupun dia yang jahat sekalipun. Tapi kalau dia muslim, walaupun dia yang jahat sekalipun, tapi dia muslim, kita tak boleh bermusuh-musuh dengan dia. Elak saja ya. Maka surat 321 berkata Nabi alaihi salatu wasalam dalam pidatonya di hari raya Korban pada peristiwa Hajjatul Wada', haji penghabisan ya. Haji penghabisan. Innallaha harrama alaikum dima'akum wa amwalakum wa aradakum ka hurmati yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha wa yahkum unzuru la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Allah. Artinya, sungguhnya Allah Ta'ala mengharamkan ke atas kamu darah kamu. Darah kamu tu darah sesama kita. Sesama kita. Islam jatuhkan darah Islam. Ya. Harta benda kamu. Harta benda kita. Sampaikan harta benda kita. Apa diceroboh. Tak boleh. Kehormatan kamu. Termasuk kalau kita bilang kehormatan orang ceroboh kita tak boleh. Kita ceroboh orang pun tak boleh. Kita buat orang ceroboh kita provokasi tu namanya. Pun tidak boleh ya, pun tidak boleh. Seperti haramnya hari kamu ini, hari Arafah, hari raya haji, hari haram kamu ini, di bulan kamu ini iaitu bulan Zulhijjah, di negeri kamu ini padang Arafah. Awas kamu, ingat jangan kamu jadi kafir semula sesudah aku meninggal. Setengah kamu memenggal leher setengah lain yang lainnya. Baik, Nabi mengatakan awas ya, jangan jadi kafir. Kafir itu macam mana? Terus hilang syahadat ke? Jadi kafir ke? Kalau sampai berpecah belah boleh menjadi kafir tau. Nauzubillah. Nanti yang satu senang lontarkan cakap tu ajaran sesat. Orang kalau bilang satu orang ajaran sesat ya, salah satunya yang sesat. Tidak betul yang cakap itu sesat. Tuan punya diri itu jadi sesat. Tuan punya diri itu jadi sesat. Kerana apa? Dia mengatakan orang yang syahadatnya tu valid sebagai sesat, batal syahadat dia. Nabi mengatakan orang mengatakan saudaranya kafir. Nanti kalau perkara kita perkara agama, walau perkara agama sekalipun kita bikin tak salah, orang cemooh boleh membawa kepada kafir tau. Tapi kita pula yang menyebabkan dia. Kan kesian saudara kita. Kesian saudara kita ya. Itu dia punya pasal. Kenapa dia tak nak tegakkan hukum Allah semua? Okeylah, banyak dia berdosa, tapi kita mengakibatkan dia tambah dosa. Tapi pada dia betul. Pada dia betul, pada kita betul. Baik senang cakap, kita akur. Kita akur, elakkan fitnah ya. Apa menjadi kafir semula sesudah aku meninggal. Setengah kamu penggal leher setengah kamu. Penggal sini bukan hanya penggal saja ya. Bukan hanya penggal betul-betul bunuh, tikam, bukan hanya penggal saja ya. Bahkan kalau sebelum penggal tu apa? Sebelum penggal apa? Musuh. Sebelum penggal musuh. Sebelum penggal tengkar, sebelum penggal gaduh, sebelum penggal macam-macam hal.
Jadi perkara yang membawa bibit-bibit membawa kepada saling penggal memenggal kena elakkan. Kena elakkan. Pada zaman sekarang ni kalau dah mula sekali orang pandang kita serong saja, nanti dia pandang kita musuh sampai bila-bila. Nanti apabila sampai zaman buas, dia tak agak-agak nak penggal kita. Kita pun nanti akan tak agak-agak nak penggal dia. Na'udzubillah min dzalik, ya. Apa yang membawa kepada menjurus kepada ini, membawa kepada perkara menjurus kepada ini, kita kena elakkan. Bukan setakat kita bilang, oh penggal, aku tak sampai penggal. Kafir, aku tak sampai kafir. Tapi boleh menjurus kepada ini tak? Sekarang zaman dah akhir. Dia cepat silap-silap, cepat orang boleh jadi sesat, cepat orang boleh jadi jahat, cepat orang jadi pembunuh, cepat dengan segera orang jadi hilang belas ihsan, ya. Maka kita elakkan jangan sampai saudara kita jadi begitu, ya. Kaedahnya biar kita tak dapat banyak pahala, asalkan jangan sampai menimbulkan dosa, ya. Sabdanya lagi, sibabul mu'mini fusukun wa qitaluhu kufrun. Artinya mencaci maki seorang mukmin itu fasik, iaitu durjana, dan memeranginya kufur. Allah, sibabul mu'min. Bayangkan tuan-tuan sekalian, ini kita sekarang zaman ujian, kita ceroboh, kita bikin langgar undang-undang, orang kutuk kita, orang cakap kita, dia dosa tak? Fasik tak? Fasik. Yang menyebabkan siapa? Kita. Yang menyebabkan kita melibatkan diri menggobarkan dalam fitnah ini. Elak seberapa daya elak seberapa daya elak. Habis dia jahat, dia apa semua, asal jangan dua jahat, satu jahat sudah, ya. Itu pun kita harap mudah-mudahan apa yang orang bikin pada kita harap mudah-mudahan dia adalah sebab dan alasannya. Begitu, ya. Sebagaimana kita nak masuk syurga, kita pun harapkan orang masuk syurga juga, ya. Baik. Sabdanya lagi sallallahu alaihi wasallam, la yazal ar-rajulu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Artinya seseorang itu masih boleh dilepaskan mengenai urusan agamanya selagi ia tidak mencurahkan darah secara haram. Begitu, ya. Baik, kita agak-agak kita tikam orang tak? Tidak. Kita aniaya orang tak? Tidak. Kita tangkap orang tidak? Tidak. Tapi kita buat orang tangkap kita. Ya, kita boleh buat orang tangkap kita. Jadi apa ni mengatakan boleh dilepaskan, ya, selagi tak menumpahkan darah, tidak menumpahkan darah, ya. Baik. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, la zawalud dunya ahwanu alayya min katli mu'minin bighairi haqq walau anna ahla samawatihi wa ahla ardihi ishtaraku fi dami mu'min la adkhalahum nar. Artinya kehancuran dunia lebih ringan dalam pandangan Allah daripada seorang mukmin dibunuh tanpa hak. Seorang mukmin dibunuh tanpa hak. Hancur dunia ini semua ringan, lebih ringan lagi daripada kalau seorang mukmin dibunuh tanpa hak. Kita menjurus pada itu, tuan-tuan, ya. Kita menjurus orang mukmin akan ditindak dengan cara yang tidak adilnya. Seorang mukmin bahkan akan dibunuh dengan cara tidak adilnya. Kita menjurus kepada itu. Kita sedang menjurus menuju kepada itu, ya. Maka kita elakkan jangan sampai orang buat gitu pada kita. Kita pun tak boleh buat orang pun jangan, kita tak nak orang buat sama kita. Kita kena elakkan. Andai kata seluruh penghuni langit dan penghuni bumi bersyubhat dalam pembunuhan seorang mukmin, nescaya Allah akan memasukkan mereka ke dalam api neraka. Seluruh langit, seluruh bumi pakat bunuh satu orang mukmin, Allah Taala tak peduli. Seluruh langit, seluruh bumi yang masuk ke neraka, semua masuk neraka. Kenapa? Hak orang mukmin tidak boleh dicerobohi. Nyawa orang mukmin tak boleh dicerobohi, ya. Oh, ini kita bilang kita tak sampai berbunuh lah. Tapi kalau kita dah saling bermusuh, kita saling kecam-ngecam antara satu sama lain, boleh membawa kepada ini. Dia mula-mula daripada orang Melayu kita bilang apa? Bunga-bunganya. Dia mula daripada bunga-bunganya, nanti akan bawa kepada benar-benar terjadinya, ya. Baik, sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, man ana ala gatli muslimin bi syatri kalimah laqiyallaha maktuban baina ainai aisun min rahmatillah. Artinya, siapa yang membantu membunuh seorang muslim walau dengan setengah perkataan. Setengah perkataan tu macam mana? Kau komplainkan orang itu sampai orang itu kena bunuh.
Ataupun orang tanya, dia ni dia buat salah? Ya, dia buat salah. Setengah perkataan. Di mana rumah dia? Orang nak tindak kita dengan secara zalim. Kita bilang, tu, itu saja. Dengan setengah kalimah saja. Dengan setengah kalimah, bukan hanya dengan kalimah lagi ya. Apa saja? Nescaya ia akan menemui Allah pada hari kiamat. Allah tertulis di antara dua keningnya, putus asa dari rahmat Allah. Tak dapat rahmat Allah Ta'ala. Kan kesian kalau saudara kita sampai begitu. Kita mengelakkan saudara kita daripada jadi begitu. Kita pandai-pandailah hidup dalam suasana yang begini. Ini suasana kalau makin lama boleh menjurus kepada itu, tuan-tuan sekalian. Boleh menjurus kepada itu. Dulunya tak ada suasana orang bunuh diri, sekarang dah ada suasana orang bunuh diri. Dulu tak ada suasana orang cakap kasar-kasar dalam internet, sekarang orang dah berani cakap kasar-kasar yang tidak-tidak semuanya itu. Jadi kita takut kalau suasana ini makin jadi, kita kena elakkan dari segala fitnah yang mungkin datang. Stay low, stay cool. InsyaAllah selamat kita, insyaAllah. Ya. Ancaman-ancaman yang disebutkan tadi adalah sangat berat dan tidak tertanggung. Maka oleh itu hendaklah kita menjaga diri kita baik-baik. Jangan sampai terjerumus ke dalam kutukan dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jahat, itu nama kita jahat. Tapi kalau kita mengakibatkan orang jahat, itu namanya fitnah. Menggobarkan fitnah. Ya, baik. Hingga dilaknatinya kita dan dilontarkan kita ke dalam siksaan yang berat sebagai orang-orang yang putus asa daripada rahmatnya. Na'udzubillahi min zalik ya. Kita memohon Allah Ta'ala keselamatan. Amin. Alhamdulillah petang ini kita dalam sedih-sedih, risau-risau. Kita dah nak raya haji macam mana. Apa perhimpunan kita, perkumpulan kita. Alhamdulillah kita dapat masuk dalam doa Imam Haddad. Mari kita berdoa bersama-sama. Kita mohon Allah Ta'ala keselamatan dan kesentuasaan dari segala jenis keji, bahaya dan bala akhirat dan di dunia untuk diri kita sendiri beserta rakan dan teman dan sekalian kaum muslimin, mukminin dan mukminat. Amin Allahumma amin. Kita mohon sekali. Alhamdulillah kita minta kesejahteraan untuk semua orang. Kita minta kesejahteraan untuk semua orang, ya. Jangan sampai orang mukmin tindak atas kita, kalau dia salah tindak sekalipun kita yang mengakibatkannya, ya. Sedangkan kalau kita selagi kita boleh elak, kita elaklah. Kita boleh elak, kita elaklah, ya. Baik. Perihal kehakiman. Baik. Hakim ini ya, bukan bermakna hakim mahkamah saja ya. Hakim ini maknanya pemerintah. Menjadi ulul amri. Menjadi perintah perihal. Ada bahayanya. Sebab itu ya, tugasan ini semua kalau kita boleh elak. Orang yang tadbir hanya beberapa orang saja, 10 orang yang jadi tadbir bawah tadbirannya. Itu jangan suka nak jadi kepala ya, jangan suka nak jadi orang atas ya. Berapa daya dia jadi bawah-bawah. Kecuali orang minta kita pimpin apa yang patut, kita bantu. Dalam agama bukan kita yang tampil. Orang minta, tuan boleh buat ini, tuan boleh pimpin ini, tuan boleh bawa majlis ini, tuan boleh tadbir ini, sampailah orang yang minta kita, Allah hantar 2 malaikat jadi asisten kita, penasihat kita dan pelindung kita, ya. Tetapi kalau kita sendiri naik, kita on our own. Kita sendiri naik, apalagi kita mau, kita on our own, ya. Dan dia tadbir 10 orang saja, yaumil akhir dia punya getun sekali. Getun tu apa? Menyesal. Kenapalah aku sanggup nak tadbir orang? Kenapalah aku sanggup nak jadi ketua pada orang? Dia punya menyesal. Tak bagus ya. Dia menyesal. Dan setiap pemimpin akan bangkit yaumil akhir, nanti kita akan baca. Dengan tangannya terbelenggu ke tengkuknya. Ya. Bangkit kubur aja dah begitu. Mahsyar 50,000 tahun, matahari singkal atas kepala, keadaannya begitu. Haus lapar dahaga, minum peluh, keluar peluh, keadaannya begitu. Hisab depan mahkamah Allah Ta'ala pun begitu. Adil, baru terlepas. Selamat sembrang siratal mustaqim. Tak adil, dicemplung dalam neraka dengan belenggu-belenggu sekali. Allah, na'udzubillah min zalik ya. Takut ya, bukan satu perkara yang mudah. Selagi kita boleh elak, habis kalau gitu nanti siapa nak tadbir gitu? Selagi masih ada orang, kau jangan bimbang. Jangan kau tak tadbir aja 100 orang apa mati, tak ada orang tadbir. Dengan kau tak ada, beribu yang masih nak lagi, berebut lagi dia nak, asal jangan kau sudah.
Beribu yang nak berebut lagi tugasan-tugasan begini. Asal jangan kita sudah. Asal jangan kita sudah, ya. Tengok ya. Tapi kalau ulama tak takbir macam mana? Ulama tak tampil macam mana? Imam Syafi'i itu takbir tak? Imam Nawawi takbir tak? Dan zaman-zaman imam kita sepanjang zaman, imam-imam kita ada juga khalifah-khalifah yang macam-macam. Diorang lead revolusi ke tidak? Pemberontakan tidak? Tak ada. Mengelakkan fitnah lagi. Mengelakkan fitnah lagi. Ya, begitu ya. Baik. Perihal kehakiman. Kemudian dari itu, maka kami rasakan amat perlu di sini untuk kami menerangkan sebanyak sedikit tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan urusan kehakiman. Kerana perkara ini sesuai untuk disebutkan di sini. Lepas tentang perang sabilillah, mempertahankan agama, kadang umat Islam dah aman damai, mesti ada pentadbirannya. Macam mana pentadbirannya? Bahaya kehakiman. Bahaya ya. Bahaya. Jadi kalau ada siapa yang takbir, ada, kau jangan bimbang, ada berebut yang nak takbir pun. Berebut yang nak takbir. Asal jangan kita sudah. Asal jangan kita sudah, ya. Ketahui wahai saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan Allah Ta'ala menambahkan bagi diri kita sekalian dengan taufik dan hidayahnya. Amin. Allahumma amin, ya. Bahawasanya melibatkan diri dalam urusan kehakiman adalah sangat-sangat berbahaya. Kehakiman tu apa tahu? Lawmakers, bukan hakim saja ya, lawmakers. Pentadbir lah. Dia men-setkan undang-undang, ini boleh, ini tak boleh, ini bagus, ini tak, ini ditegah, ini apa semua. Sangat bahaya. Dua hakim ya. Hakim terbagi kepada 3 golongan, bukan 1/3, 2/3 ya, golongan. Banyak sedikit tu bergantunglah. 2 bahagian, 2 golongan masuk neraka, 1 golongan masuk syurga. Bukan asal 3 hakim aja, 2 masuk neraka, 1 masuk syurga. Tidak. Kalau ramai yang dalam golongan yang satu, ya ramailah masuk syurga. Kalau ramai yang dalam golongan yang 2 ini, ya ramailah yang masuk neraka. Tidak mesti rasionya. Kalau ada sampai dalam negara ada 90 orang juru tadbir, hakim, kalau 90 orang, confirm 60 masuk neraka. Belum tentu. Mungkin 90-90 masuk syurga. Kalau 90-90 dalam kategori yang satu. Kena faham hadis Nabi itu bukan confirm 1/3, 2/3, bukan ya. Itu disebut kategorinya. Kalau tak ada 90-90 adil, 90-90 masuk syurga. Yang 2 kategori kosong. 0-0. Takdir 90-90. 45 masuk dalam sini, 45 masuk dalam sini. Maka tak ada satu pun masuk dalam yang masuk syurga. Begitu ya. Bukan bermakna confirm. Jadi kalau gitu jahat 90 orang, apa semuanya jahat belaka. Tapi kerana ada kota 1/3 masuk syurga juga. Tak ada 90-90 masuk neraka. Baik semuanya, tapi ada kota 2/3 masuk neraka. 2/3 masuk neraka. Tak ada 90-90 masuk syurga. Kita kena faham gitu ya. Yang orang faham bahawasanya kalau perkara begini yang masuk neraka siapa? Yang dia tak tahu hukum Allah Ta'ala, dia takbir ikut tanpa hukum Allah Ta'ala. Yang kedua, dia tahu hukum Allah Ta'ala tapi dia takbir tak ikut hukum Allah Ta'ala sainai dewe. Yang pertama tak tahu hukum Allah, takbir ikut suka sendiri, tepuk dada, tanya selera, macam-macam dia punya takbiran, jauh daripada syariat Allah Ta'ala. Siap engkau. Yang kedua, tahu hukum Allah tapi dia manipulatekan, dia beginikan, nak sampaikan hajat cita-citanya. Allah. Yang ketiga, tahu hukum Allah dan dia takbir ikut hukum Allah, itu yang selamat masuk syurga. Begitu ya. Kita mendoa kepada Allah Ta'ala supaya semua pentadbir-pentadbir di kalangan muslimin dan muslimat semuanya masuk dalam kategori yang ketiga ini yang selamat. Ya, amin. Allahumma amin. Bahawasanya melibatkan diri dalam urusan kehakiman ini adalah sangat berbahaya dan berkecimpung di dalam selok-beloknya, mengikut jejak langkahnya di antara hal-hal yang berat dan sukar untuk dipikul oleh seseorang mukmin. Bukan mudah ya. Itu malam Mi'raj Nabi nampak satu golongan pikul beban sebanyak-banyaknya beban, berbekas-berkas kayu. Tak boleh jalan, stuck, taruhlah sudah. Kau tak dimestikan angkat pikul benda itu. Taruh sudahlah, kasih orang lain ke. Ataupun kadang-kadang memang tak perlu diangkat pun benda tu.
Seboleh-boleh nak digalasnya dia. Tak ada beban, batu digalas. Sampai dia tak boleh jalan, makin tambah lagi. Makin stuck lagi. Nabi tanya apa kepada Sayyidina Jibril? Siapakah itu wahai Jibril? Maka bersembah Jibril alaihissalam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tu di kalangan umat Tuhan, yang sanggup pikul tanggungjawab. Tak terlaksana tanggungjawab, nak pikul lagi, makin berat. Sudah. Tak mesti, kadang-kadang benda tu tak perlu dipikul pun. Kadang-kadang perlu dipikul tapi bukan kita untuk memikul. Kadang-kadang perlu dipikul tapi bukan kita pikul, bahkan kena ramai-ramai pikul. Ramai-ramai pikul. Jadi bukan satu perkara yang mudah, ya. Mengikut jejak langkah antara hal-hal yang berat dan sukar untuk dipikul oleh seseorang mukmin. Oleh itu, bagi seseorang mukmin yang sayang kepada agamanya dan yang mengambil berat terhadap keselamatan dirinya agar ia selamat dan bebas, hendaklah memelihara diri daripada tugas kehakiman dan menjauhkannya selagi sebelum terlambat. Kita begitu tak ada siapa nak takbir. Jangan bimbanglah, berebut yang nak takbir lah. Kita dah cakap tadi kan, berebut yang takbir. Kalau betul-betul sekali orang ajukan kepada kita, tuan, fulan takbir tak betul, fulan takbir tak betul. Rasa tuan juga orang minta, ambil tawakal Allah, Allah beri bantuan. Tapi kalau kita yang nak mohon, kita yang bilang orang, biar aku takbir, kau siap, kau jaga sendiri. Bukan begitu, ya. Di antara tugas kehakiman yang terpenting sekali ialah jawatan pemerintah dan jawatan raja. Sesudah jawatan qadi, jawatan hakim dan seterusnya penjaga harta anak yatim, wakaf dan sebagainya. Jawatan raja, sesudah itu jawatan qadi, jawatan hakim dan seterusnya penjaga harta anak yatim, harta wakaf dan sebagainya. Semuanya itu. Semua itu sebagai lawmakers, lawmakers, pembuat undang-undang, ya. Bukan mudah, ya, bukan mudah semua itu, ya. Bukan mudah. Jadi mereka yaumil akhir hisapnya payah. Qadi-qadi hisapnya sama dengan raja-raja. Sama dengan raja-raja. Clear apa yang dia hukumkan, clear apa yang dia perundang-undangkan, clear lah. Tak clear, awak jawablah depan Allah Ta'ala nanti, ya. Di antara tugas kehakiman yang terpenting sekali ialah jawatan pemerintah dan jawatan raja. Sesudah jawatan qadi, jawatan hakim dan seterusnya penjaga harta anak yatim, wakaf dan sebagainya. Di dalam jawatan dan tugas-tugas yang tersebut semuanya mengandungi bahaya. Semuanya mengandungi bahaya, ya. Tugas-tugas ini yang apabila dapat, ucapnya bukan tahniah atau takziah. Ucapnya bukan tahniah, ialah takziah, ya. Ialah elak seberapa daya elak seberapa daya elak. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwaluha malamah wa wasatuha nadamah wa akhiruha azabu yaumil qiyamah. Allah. Artinya kehakiman itu mulanya celaan, betul tak? Mula celaan, dia mula cela orang. Cela orang sampai orang pandang orang jahat, dia tak tahu dia naik. Pertengahannya penyesalan, alamak, dia naik aja terus kena galas beban tak? Kena pikul tanggungjawab tak? Terus mukanya jadi kerut. Terus mukanya dia tak handsome. Kalau dulu mukanya boleh tahan handsome jugalah. Kalau tak handsome pun tak sampai buruk sangatlah. Terus pegang jawatannya, kau tengok mukanya, berkerut mukanya. Cahayanya tak ada, sinarnya tak ada. Kadang, ya, cahaya-cahaya gitu kita boleh nampak, ya. Ini kita cakap ni umum, ya. Bukan hanya saja duduk daripada para pemerintah, para menteri saja, ya. Orang-orang di kalangan kawan kita pun. Kawan kita yang dulu dia tak ada jawatan, kemudian dia seboleh-boleh nak jawatan. AJK masjid ke apa ke lah. Seboleh-boleh nak jadi jawatan. Seboleh-boleh nak tampil. Kau tengok muka dia sekarang. Kenapa muka dia tu macam kalau setrika digosok pun tak licin-licin. Kerut aja begitu, ya. Begitu, ya. Pasal apa? Penyesalan. Dapat aja terus dah dapat big things yang dia kena face, big things yang dia kena settle, big things yang dia kena bimbangkan. Mulanya celaan tau. Cela. Kemudian penyesalan dan akhirnya siksaan di hari kiamat. Na'udzubillah min zalik, ya. Kalau tak sampai dia handle betul-betul, siksaan yaumil qiyamah. Nanti dia nak overcome masalahnya itu, dia bikin apa? Bikinlah perkara-perkara yang tak patut. Dapat siksa yaumil qiyamah tak? Dapat siksa yaumil qiyamah.
Baik ya. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, ma min walin yali asyaratan fama fawqa dzalika illa ji'a bihi yaumal qiyamah maghlulatan yaduhu ila unugihi kafahu adluhu au bakahu jawruhu. Artinya, setiap pembesar yang mengendalikan urusan 10 orang ke atas, 10 saja ya, belum sampai 100 orang, belum sampai apa semua ya, 10 orang di bawah kita saja ya, melainkan dibawa pada hari kiamat sedang kedua belah tangannya terbelenggu ke tengkuknya. Tangannya begini ya, terbelenggu ke tengkuknya, begini dia punya bangkit ya, akan dibebaskan oleh keadilannya atau dicelakakan oleh kezalimannya. Ngadap Allah Ta'ala sambil bicara, sambil belenggu. Clear saja, bebas. Bebas. Adil. Bagus. Kau takbir orang, apa kau takbir? Apa kau imposkan mereka punya hukum? Apa kau tindak atas mereka? Patut tak patut? Adil. Sesuai. Sebab ingat dia, ang punya hukum Allah. Orang kau, tapi hamba Allah. Daerah kau, tapi bumi Allah. Kau jangan main-main. Kau setakat diberi berapa hari saja. Tak tahu rasa macam dia pemilik langit dan bumi pulanya. Macam dia pemilik jiwa manusia pulanya. Jangan ya. Jangan. Allah yang punya segala. Engkau pun sekalipun. Ditanya Allah Ta'ala. Cek. Clear. Clear. Bagus. Adil. Ikut syarak. Dan adil. Tidak sampai ada orang tak nanya. Lepas. Lepas. Bahkan kedudukannya tinggi. Kalau dia adil, doanya jadi doa yang kabul. Dia punya satu hari macam berapa puluh tahun punya ibadat pahalanya. Kalau pemimpin yang adil. Ya. Alhamdulillah lah, kalau Ta'ala dah jadikan awak pemimpin, baguslah. Awak tinggal berlaku adil sajalah, hukum Allah Ta'ala. Berlaku adil yang patut saja. Jadi awak dapat pahala besar, awak dapat khidmat pada masyarakat. Berlaku adil saja, berlaku adil saja. Bukan saya nak orang yang beri, umpamanya lah ya. Baik, orang beri, taruhlah begitu ya. Taruhlah awak dah terdapatlah jawatan itu umpamanya. Jadi adil, jadi awak tak terbelenggu yaumil akhir. Ada lepasannya. Sama ada awak letak jawatan, ataupun kalau awak rasa awak perlu takbir terus, takbir ikut hukum Allah Ta'ala, biar awak selamat. Biar awak selamat. Baik. Jadi, jangan suka nak takbir ya, apa-apa pun ya. Jangan suka nak jadi leader ya. Jangan suka nak jadi leader. Bahkan jawatan-jawatan ini semua, Nabi mengatakan, jangan diberi kepada yang minta. Yang minta itu termasuk minta apa tahu? Bukan minta dengan lisannya. Bahkan minta dengan halnya. Nunjulkan dirinya. Menzahirkan kepimpinannya. Jangan diberikan pada yang minta. Bahaya. Bahaya pada dirinya nombor satu. Kesian dia. Maka jangan diberi tu maknanya melamatkan dia. Pasal dia orang ngerti yang dijaluk. Dia tak faham jadi dia minta. Maka kau jangan bagi. Kau pula beri sokongan pulanya. Janganlah. Ojo ya. Bahasa Jawa beri apa? Kasih juga ya. Kai. Ojo di kai ya. Dia jaluk men dia jaluk ojo di kai. Baik ya. Sebuah riwayat lain menyebut annal waliya yuqafu ala jisri jahannam fa in kana muhsinan naja wa in kana musian in jarafa bihil jisru fahawa fi jahannama 70 kharifan. Allah. Artinya bahawasanya setiap pembesar itu akan diberhentikan di atas jembatan Jahannam. Allah. Dan jembatan Siratul Mustaqim dah clear semua, berhenti. Kenapa kena berhenti Kenapa tak terus jalan? Hisabnya tu tak clear lah maknanya. Hisabnya tu tak clear maknanya. Banyak benda yang dia tak boleh jawab. Kalau clear pasti dapat jalan lurus, jalan-jalan terus ya. Diberhentikan. Kiranya ia orang yang baik, adil, selamatlah ia. Kiranya orang yang jahat, yang zalim, ia akan tergelincir di atas jembatan itu. Lalu terjatuh ke dalam neraka Jahannam selama 70 tahun. 70 tahun ya, nak sampai neraka Jahannam tu, nak sampai dasarnya tu 70 tahun ya. Dari mula gelincir 70 tahun terlambung baru sampai bawah. Allah, stop. Tengah halfway through stop. Tadi kau menghisap macam mana? Adil, clear? Adil? Adil, tak ada makna adil. Adil, clear, terus jalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah hisap tau, dah hisap dah mizannya. Jalan terus, alhamdulillah, mudah-mudahan tak jatuh ya. Macam mana tadi kau punya hisap tadi? Fail lah. No more further.
Terus dia itu jam juga dia jatuh tergelincir. Na'udzubillah, ya, berlindung sama Allah Ta'ala. Kan selamat, kalau kau tak kena ini kan selamat namanya. Kalau kau dah terkena tugas ini, apa nak buat ya? Kau terkena tugas ini ya, jaga baik-baiklah, jaga baik-baik. Jadi kau selamat. Ingat, kau bukan hanya di dunia saja. Tapi kalau gitu nanti aku malu dengan orang, tapi nanti aku jatuh standard, nanti aku jatuh reputation. Kau tak nak, kau tak sanggup jatuh ini, kau tak ingat dengan kau buat begini macam-macam kerenah pun kau dah jatuh lah. Kau dah jatuh, lebih jatuh lagi lah. Lebih jatuh lagi sebelum kau jatuh yaumil qiyamah nanti, sekarang pun je kau dah jatuh. Bahkan kalau kau tegakkan hukum, kau gain your reputation. Kau dapat nama baik kau. Satu riwayat yang menyebut ya, bahawasanya terdapat setengah-setengah orang merasa lebih senang jika mereka digantung menerusi rambut di kepala mereka ke bintang suraya antara langit dan bumi, daripada mereka mengurusi sesuatu daripada urusan kaum muslimin. Kau gantung aku pun tak apalah, daripada aku jadi suruh takbir orang. Tengok ya, itu kalau orang yang saleh yang betul ya. Tak nak dia ngelak ya. Kok orang yang kayak kita pula yang sanggup ya. Jangan ngada-ngada. Nabi Yusuf tawarkan diri nak jadi pemerintah negeri Mesir. Betul tak? Nabi Yusuf kan tawarkan diri. Kata Tabir Umar, jangan kau bandingkan diri kau dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tu Nabi dan Rasul. Kau hafal Quran pun tidak, baca Quran pun tidak. Kau tahu nak ambil kerja macam Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, ada orang tampilkan diri. Itu satu, itu kita tak boleh. Kita ada kebolehan. Siapa bilang kau ada kebolehan? Nabi Yusuf sendiri tampilkan diri, mentadbir. Kau nak bandingkan diri kau dengan Nabi Yusuf? Saya ingat jalsah hari Isnin dia baca tafsir ayat tu. Kau nak bandingkan diri kau dengan Nabi Yusuf? Nabi Yusuf Nabi dan Rasul, dengan ada mukjizat, dengan ada maksum, boleh tawarkan diri, confirm tak akan salah, dan dengan wahyu daripada Allah Ta'ala. Engkau tak hafal Quran pun tidak, jangan kata hafal Quran, baca Quran pun tidak, tak tahu nak kurun-kurun nak jadi macam Nabi Yusuf. Jangan tak sedar diri, jangan ya, jangan nak menonjol-nonjolkan diri, tak bagus. Yang ada orang kalau yang faham, tahan dia kena gantung pun tak apalah, nama kena gantung, dari rambutnya gantung sampai bintang antara langit dengan bumi, bintang suraya, tak apa, orang apa, asal jangan aku pegang takbir orang, sudahlah. Aku jawab diri aku sendiri, sudahlah. Takbir orang susah ya. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, man ju'ila ghadiyan wagat zubiha bi ghairi sikin. Artinya barang siapa dipilih menjadi qadi, iaitu hakim ya, pentadbir sebenarnya ia telah disembelih tanpa pisau. Allah, sembelih tanpa pisau, sehingga Imam Ghazali sebut ya, kalau perkara ini kau tengok, kalau dapat hukumnya ini, kalau dapat jawatan ini, tidak orangnya mati, agamanya mati. Orangnya mati apa? Kalau ditegakkan keadilan betul, orang agak tak suka dia, orang akan marah dia. Bahkan kadang-kadang orang bilang dia keras sangat. Kadang-kadang immediate dia kena berhenti kerja dengan orang. Bukan kena berhenti tau, kena jail terus. Kena jail pun terus. Banyak orang-orang pegang jawatan qadi yang dipenjarakan kerana tegak kebenaran. Tapi kalau kau tengok hidupnya comfortable, okey saja, confirm agamanya dah mati. Kehidupannya mati ataupun agamanya mati, kerana agamanya dah ditwist and turnkan dia ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala peliharakan kita semua dan sekalian muslimin dan muslimat ya, daripada dapat bahaya yang sebegini, daripada melakukan bahaya yang sebegini. Tuhan peliharakanlah semuanya, mudah-mudahan Tuhan selamatkan, Tuhan peliharakan semuanya ya. Sabdanya lagi yang lain, man gada bil jahli fahuwa finnar, man gada bil jawri fahuwa finnar, wa man gada bil adli fahariyu ayyan juwa kafafan. Ini yang kita sebutkan tadi ya. Artinya siapa yang memutuskan hukum sedang ia jahil, masuk neraka. Siapa yang memutuskan hukum sedang ia zalim, tahu hukum tapi dia tak ikut hukum Allah Ta'ala, ikut sendaknya sendiri, bias, berat sebelah, masuk neraka. Dan siapa yang memutuskan hukum sedang ia adil, maka ia tiada akan diapa-apakan. Dia tak akan diapa-apakan. Selamatlah masuknya. Selamat masuknya ya. Tak tahu hukum takbir, neraka.
Tahu hukum, takbir tak ikut hukum, neraka. Jangan kau bilang ya, tapi kehidupan kita begini. Kau tak ingat kehidupan akhirat nanti? Tapi cara kita begini, sistem kita begini. Sebab itu kau diletakkan tugas supaya kau ubah sistem tu. Bukan kau mengekalkan yang tak betul punya sistem tu. Begitu patutnya. Jadi kau jangan ingatkan kehidupan kami, cara kami, akhirat macam mana. Itu lagi lama. Kau putus nyawa saja kau dah tak ada jawatan dah. Kau putus nyawa saja kau dah tak ada pegangan satu apa yang pentadbiran kau satu pun dah tak ada lagi lah. Kau jangan fikirkan yang sikit ini, kau tak fikirkan yang lama. Dan di bawahmu tu banyak umat Rasulullah. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hamba-hamba Allah. Allahnya pada hamba-hambanya Maha Pengasih, Maha Penyayang. Nabinya kepada umatnya Raufur Rahim. Masuk dalam tangan kau aja engkau bikin macam-macam ikut kehendak engkau. Tak bolehlah. Tak boleh ya. Wallahu alam bisawab. Insya-Allah akan kita sambung pada pertemuan akan datang ya. Insya-Allah hari Rabu akan datang pun ada kuliah. Kita hari raya haji pun tak ada pergi mana-mana. Kita baca kitab jugalah. Bagi tuan-tuan yang ada sibuk nak menyembelih ke apa, sembelihlah, tak apa. Kita baca kitab pun kita baca kitab jugalah ya. Jadi kuliah-kuliah saya hari raya haji bermula pagi hari raya tak sempat sebab kita nak pergi takbir, nak pergi sembahyang hari raya ya. Kalau yang dapat pergi sembahyanglah. Jadi kuliah asarnya dah ada. Hari Selasa tu hari raya asar dah ada kuliah dah. Ya. Sambil hari raya kuliah lah, hari raya keluar. Saya hidangkan menerusi hidangan kitab kepada tuan-tuan sekalian. Kita postkan menerusi internet. Itulah hidangan hari raya kita. Itulah perjumpaan hari raya kita. Sekian saja. Selamat hari raya Aidil Adha. Puasa ya, puasa sunat Zulhijjah dari 1 sampai 9. Tak apalah, dah 3 hari awak belum puasa, besok mulalah puasa. Dapat 6 hari jadilah. Nanti hari ketiga ke 4? 4. Dan 4 hari tak puasa dapat 5 pun jadilah. Puasa jangan tak puasa, pahalanya besar di sisi Allah Taala. Ya, sekian, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.